Ayo sama. Ayo sama. Ya, ada lagi. Ayo, klub tanah Dewi lah, pakai. Buruk sakit pakai Dewi lah. Okay. Ya, ada tapi. Oh, usara, usara, usara. Inaya. Belum mau sih kalau dia. Ipakan ni tanah Dewi lah. Dah. Ipakan ni padong diri taas. Ipakan ni padong. Padong diri. Diri kamu kuat. Diri kamu kuat. Biasa ibu lagi anak-anak sambil. Ya pak, ipa kali tadi lah. Tadi tu bibir kan? Hmm. Kita sih sudah. My God. Nenek bibir kan? Eh, okey lah sih orang. Yes. Ayo sama. Ayo sama. Bila? Okay. Ada ni. Datang tak malah? Si pilih dia sudah. Masa boleh ni? 1, 2, 3. Datang tak malah? Ayo nak jisi ya. Ayo kira manusia ni bila? Repeat, repeat, repeat. Ayo sus gabay. Kena lagi kena. Tangko aja ya. Ikalit si dia. Ikalit lah Dewi. Game, game. 1, 2, 3. Alah kok sakit. No. Datang.